B merah. Hah? B mudi. B mudi. B. Merah. B biru. Sak biru B. Arah nanti. Kita dulu gelap. Al. Mbe anu. Ijo. Ayah pinta. Mbe anah. Beak. Merah. Enggak. Arak itu merah. Masih. Mbe merah. Arak itu. Nu kan de nara. Nu kan nu arak nu. Angka wabis. Nu merah nu. Tentang. Yeah, me too.